Itulah sebuah video memaparkan tindakan seorang pemandu jabatan imigresen yang dikatakan mementingkan diri ketika berada di atas jalan. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, kaki tangan imigresen jelas menunjukkan sikap besar kepala dengan tidak mahu mengundurkan kenderaan ketika melalui lorong yang sempit. Tindakan tersebut menyebabkan pemilik dashcam dan juga netizen tidak berpuas hati dengan kebiadaban penjawat awam tersebut.有个垃圾机啊，对着我们身体应该的。装的时候呢，装网，但系好奇怪，我都用咗几次。没有通解的，你那弄了你这个。后面有车。它突然间，后面有车。可以啊，还有。哇，很厉害，还有震动，它很犀利。那么我呢？这散饭来了，超级。咩？因为你多接触过我。对啊，我已经来到这里了。我是散饭的，你不要理他，散饭来的。 没有头脑的人来的，不要理他。他以为他是多政府官大碗嘛，明白没有？有一些人是这样子的。哦，你仲系唔系屋企添啊？嗰时候。即系散饭就是散饭。